Sekat jam-jam satu! Jangan buat ruang kacau-kacau kat sini, ayo orang! Orang lain pun tunggu bas juga, tapi tak perlulah nak menjerit-jerit. Itulah yang berlaku di dalam video ini, apabila seorang wanita secara tiba-tiba sahaja memekik, apabila dimaklumkan bahawa bas sedang mengalami kerosakan dan tidak dapat bergerak mengikut jadual. Biarpun telah diberitahu secara baik, namun wanita tersebut tetap tidak berpuas hati, di mana beliau bukan sahaja memarahi pemandu bas, malah orang awam yang berada di lokasi tersebut juga turut menjadi mangsa. You cakap bas rosak, tapi kenapa ini bas kat sini? Sekejap-jap!